Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera saya ucapkan kepada anda. Anda bersama dengan saya Raja Kamil dari rajakamil.biz. Dalam video kali ini saya akan kongsikan kepada anda 3 alternatif bagi mereka yang tidak mempunyai autoresponder. Alternatif yang pertama ialah menggunakan blog. Bagaimanakah caranya? Caranya amat mudah. Anda pergi ke fitbenar.com. Sebelum itu anda perlulah mempunyai blog sama ada blogspot atau wordpress.com ataupun anda mempunyai blog yang di host sendiri di hosting anda. Okey, anda pergi ke fitbenar.com ataupun anda pergi ke google.com/fitbenar dan ikut sahaja instruction yang diberikan. Okey, dalam ruangan admin di fitbenar tersebut, okey, anda akan dapati akan ada satu kotak dia tulis publish ya. Okey, anda klik pada publish tersebut dan kemudian anda boleh dapatkan borang borang online atau borang opin di mana subscriber ataupun pembaca blog anda boleh subscribe kepada blog anda. Okey, dapatkan kod HTML tersebut dan masukkan di dalam ruangan blog anda. Sebaik-baiknya di tempat yang eye catchy ya, sama ada di tengah-tengah blog ataupun di bahagian sidebar. Itu alternatif yang pertama. Alternatif yang kedua ialah anda menggunakan autoresponder percuma. Bagi anda yang tidak mempunyai autoresponder, mungkin kerana faktor kekangan kewangan, mungkin kerana faktor anda tidak pandai bab-bab teknikal dan lain-lain faktor, tidak mengapa, anda boleh cuba dahulu menggunakan autoresponder yang percuma. Okey, contohnya ialah freeautobot.com. Okey, anda pergi ke freeautobot.com, daftar dan ikut saja arahan-arahannya. Dan kemudian post kod HTML bagi borang autoresponder anda dan masukkan di dalam blog anda untuk mengumpul mailing list. Okey. Cara lain bagi mereka yang tidak mempunyai autoresponder ialah menggunakan Facebook. Rata-rata anda yang menonton video ini 90% ke 99% mempunyai akaun Facebook. Jika anda tidak ada, anda boleh daftar di facebook.com, sign up. Okey, bagaimanakah caranya untuk anda mengumpul mailing list atau sekurang-kurangnya up to date dengan pelanggan anda ataupun prospek anda? Mudah sahaja, gunakan fungsi note. Okey, bagaimanakah caranya? Anda boleh dari semasa ke semasa gunakan note untuk promosi, gunakan note untuk sebarkan berita, gunakan note untuk pemberitahuan tentang apa yang berlaku dalam blog anda atau website anda atau apa yang anda lakukan atau apa yang promosi yang anda jalankan. Okey, jadi ini sedikit idea daripada saya, alternatif bagi mereka yang tidak mempunyai autoresponder. Sekali lagi saya recap, yang pertama menggunakan fitbenar.com, anda perlukan blog. Yang kedua ialah anda menggunakan autoresponder percuma, iaitu salah saya cadangkan freeautobot.com dan ada lagi autoresponder percuma yang lain seperti mailchimp.com dan lain-lain. Okey, dan yang ketiga ialah menggunakan akaun Facebook anda untuk sentiasa update kepada prospek anda. Itu sahaja daripada saya, Raja Kamil dari rajakamil.biz. Anda boleh dapatkan panduan autoresponder dan panduan mengumpul mailing list saya di otaiemail.com. Okey, panduan ini dia secara ringkasnya dia menceritakan bagaimana anda boleh mengumpul mailing list anda, mencipta squeeze page, mendapatkan email prospek dan seterusnya, anda membuat follow up dan membuat lebih banyak sales. Dan sebagaimana mungkin anda pernah beli produk daripada saya daripada email, dan begitu jugalah bakal-bakal prospek anda ataupun bakal-bakal pelanggan anda akan buat demikian. Itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum. Bye-bye.